tiada pertambahan kes di Bandar Baru Ibrahim Majid, iaitu di Johor, iaitu kekal 183 kes. Dan ada satu pertambahan kes iaitu di lain-lain lokaliti di luar Bandar Baru Ibrahim Majid menjadikan 39 kes. Dan di Sungai Kampung Lui, Selangor, tiada pertambahan, kekal dengan 131 kes. Dan bukan Kampung Sungai Lui juga tiada pertambahan, kekal dengan 315 kes. Seterusnya di Menara Plaza City One, tiada pertambahan kes, iaitu kekal 39 kes. Di Malayan Mansion juga kekal 4 kes, tiada pertambahan. Di Selangor Mansion tiada pertambahan, kekal 84 kes. Dan seterusnya kita ke kluster, iaitu kluster tablik. Bilangan sampel yang telah diambil setakat ini ialah 26,199 sampel. Dan bilangan kes positif ialah 1,946 kes, melibatkan 5 generasi. Kes indeks ialah 767, generasi pertama 790, generasi kedua 326, generasi ketiga 49, dan generasi keempat 7, dan generasi kelima 7. Seterusnya, laporan kluster COVID-19 di Malaysia. Ada pertambahan 9 kes untuk kluster persidangan gereja di Kuching, Sarawak, iaitu menjadikan jumlah kes 132. Yang kedua ialah ada pertambahan 5 kes, iaitu kilang di Pasir Gudang, Johor, menjadikan jumlah kes 15. Dan ada pertambahan 2 kes untuk tablik Makassar, iaitu Sulawesi, di Sabah, menjadikan jumlah kes 9. Pertambahan juga petugas kesihatan Sabah, iaitu ada 2 kes, menjadikan jumlah 31 kes. Pertambahan kes 1 kes untuk PUI di Bali, PUI Bali di Kuantan Pahang, menjadikan jumlah 33 kes. Dan ada pertambahan 1 kes untuk kejuruteraan, kluster kejuruteraan di Kuantan, menjadikan dia 57 kes. Kluster-kluster yang lain tiada pertambahan, kekal dengan jumlah yang telah diumumkan semalam.